Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Ali bin Muhammad Arnizal, mewakili kumpulan saya iaitu saya Datul Azira binti Muhammad Sharif, Syahira Amira binti Samsul Amir dan Wan Katurnisa binti Wan Zamidi ingin membentangkan tentang tugasan berkumpulan bagi subjek CTU 553 yang bertajuk Kebebasan Beragama. Permasalahan kebebasan beragama di Malaysia banyak disentuh khususnya dari perspektif hak asasi dalam perkara 11 Perlembagaan Persekutuan. Isu yang selalu dibangkitkan ialah isu murtad. Setakat mana kebebasan seorang Islam itu mengamalkan agamanya dan penyebaran agama bukan Islam dalam kalangan orang Islam. Selain perkara 11, kebebasan beragama juga boleh dirujuk dalam perkara 3-1, perkara 10, perkara 8 dan perkara 12. Ini menunjukkan bahawa kebebasan beragama diberikan kepada penganut agama Islam dan bukan Islam. Selain membincangkan kebebasan beragama dalam konteks penganutan dan pengalamannya oleh seseorang, perlembagaan juga melindungi seseorang itu daripada dipaksa membayar sebarang cukai sekiranya cukai tersebut digunakan untuk maksud agama yang lain daripada agama anutannya. Perlembagaan juga melindungi kumpulan agama yang dengan jelas menyebut bahawa mereka berhak menubuh atau mengurus yayasan bagi tujuan agama atau kebajikan mereka serta hak memperoleh atau memegang harta. Jelas dapat dinyatakan bahawa kebebasan beragama dalam perlembagaan persekutuan mencakupi hak perseorangan dan juga hak berkumpulan. Antara pernyataan masalah kebebasan beragama di Malaysia yang pertama ialah adakah Malaysia benar-benar mengamalkan kebebasan beragama? Kedua, sejauh manakah kebebasan beragama di Malaysia? Dan yang ketiga, bagaimanakah kebebasan beragama diamalkan di Malaysia? Okey, dalam melaksanakan kajian literatur ini, kami telah menghasilkan tiga objektif kajian untuk mencapai dapatan kajian. Objektif kajian yang pertama ialah mengenal pasti konsep kebebasan beragama menurut Perlembagaan Persekutuan di Malaysia. Kedua, mengkaji kefahaman masyarakat terhadap konsep kebebasan beragama di Malaysia. Dan objektif yang ketiga ialah mengkaji dan memahami prinsip kebebasan beragama dari perspektif Islam. Baik, seterusnya kita beralih kepada kajian literatur. Setelah kami membaca beberapa jurnal, artikel dan juga beberapa keratan akhbar, apa yang boleh kami simpulkan dan sampaikan di sini bahawa masih ramai lagi yang tidak faham akan erti sebenar kebebasan agama. Agama, perkataan agama itu sendiri membawa maksud kepada kepercayaan kepada kewujudan Tuhan atau dewa-dewa yang telah mencipta alam sejagat. Dan menurut kamus undang-undang pula, kebebasan beragama ialah hak untuk mengikut kepercayaan agama seperti mana yang dipilih oleh seseorang dan hak untuk menyatakan pegangan agama mereka secara terbuka tanpa rasa takut atau halangan yang akan dikenakan. Jadi, kita semua tahu bahawa kebebasan beragama merupakan asas kepada sifat semula jadi manusia dan merupakan asas yang penting dalam kehidupan sosial kita. Dan gerakan untuk mendapatkan kebebasan beragama ini mendahului gerakan-gerakan yang lain. Bermaksud, gerakan untuk menuntut hak kebebasan beragama ini lebih jauh ke depan, mendahului gerakan-gerakan untuk mendapat hak-hak ataupun perkara-perkara yang lain. Seperti contoh, di England, beradab-adab lamanya para hakim memutuskan bahawa agama Kristian merupakan sebahagian daripada undang-undang. Namun, prinsip ini telah dihapuskan 30 tahun kemudian. Menurut Abdul Rahman Mahbubul, Islam tidak menafikan bahawa fenomena tukar agama ini wujud dalam agama lain selain Islam. Namun, kedudukannya tidak sama seperti keluar dan masuk agama Islam. Kerana di Malaysia, bagi kaum lain yang tertakluk, bagi kaum lain, mereka tertakluk kepada satu undang-undang yang sama, iaitu undang-undang sivil. Sedangkan Islam mempunyai sistem undang-undang yang berbeza
yang dipakai bagi penganutnya dan ditadbir di bawah enactment setiap negeri disebabkan pemakaian undang-undang yang berbeza dan juga kedudukan murtad dalam Islam serta beberapa faktor lain yang menyebabkan isu keluar masuk agama Islam ini merupakan isu yang sangat-sangat sensitif dan sangat-sangat besar. Baik, kemudian apa yang kami boleh simpulkan juga ialah kebebasan agama dalam perspektif Islam ini tidak boleh lari daripada rujukan utama kita iaitu Al-Quran. Dan pelbagai hadis, pelbagai surah, pelbagai ayat-ayat suci Al-Quran telah menjelaskan dan menyatakan tentang hak kebebasan beragama ini dan telah disertakan dengan bukti-bukti yang kukuh dalam Al-Quran dan juga As-Sunnah. Selain itu, kami juga ada membaca beberapa artikel yang datangnya daripada sumber yang sahih, pandangan-pandangan ataupun kata-kata daripada para ulama mengenai kebebasan beragama dalam konteks Islam. Apa yang mereka usulkan, pandangan mereka, apa yang mereka dapat takrifkan, tafsir daripada ayat-ayat suci Al-Quran mengenai kebebasan agama dalam Islam. Tambahan pula, pandangan lain yang boleh kita ambil, yang boleh diambil di sini seperti kebebasan beragama dan iktikad adalah kebebasan pertama yang dibawa oleh Islam. Agama Islam mengajak manusia supaya beriman dengan risalahnya secara bebas dan secara sukarela, willingly, secara sukarela tanpa paksaan. Hal ini kerana iman tidak boleh dipaksa. Agama merupakan satu benda yang tidak boleh dibawa main. Ia bukan satu permainan maupun satu perjudian. Bagi seseorang yang telah yakin bahawa agama Islam sebagai agama yang wajib, satu agama yang wajib bagi mereka, lalu mereka menganutinya, maka insya-Allah individu tersebut tidak akan terdedah kepada perkara-perkara murtad. Dan di sini, menurut Adian Husaini, beliau menyatakan bahawa wujud perbezaan konsep kebebasan agama antara negara Islam dan Barat. Bagi negara Islam, kebebasan beragama menjadi suatu perkara yang sangat penting dalam undang-undang kerana sistem perundangan Islam itu sendiri tidak mewujudkan pengasingan antara undang-undang dan prinsip agama. Oleh itu, hak kebebasan beragama yang dimasukkan dalam Islam adalah hak kepada individu untuk membuat pilihan untuk menganuti sebarang agama yang mereka pilih dan mengamalkan upacara agama itu kerana itu merupakan fitrah. Tak boleh lari dari perkara tersebut. Jadi jika seseorang itu memilih agama Islam, maka larangan sekeras-kerasnya akan dikenakan terhadap individu tersebut sekiranya individu tersebut, beliau mengambil keputusan untuk keluar daripada agama Islam. Hal ini kerana bagi menjaga integriti agama suci Islam. Dan kita ambil gambaran yang jelas. Negara Malaysia merupakan salah satu negara Islam di dunia. Jadi kebebasan agama di negara Malaysia dan juga di negara-negara yang bukan Islam itu adalah sangat-sangat berbeza. Kebebasan beragama menjadi topik yang sangat penting dalam undang-undang Islam kerana sistem perundangan Islam tidak mewujudkan pengasingan antara undang-undang dan prinsip agama. Menurut Fatih Uthman, tiada apa-apa jenis kuasa di negara Islam boleh digunakan untuk memaksa orang memeluk agama Islam. Fungsi asas negara Islam sebagai contoh negara Malaysia adalah untuk memantau dan menghalang sebarang kuasa-kuasa yang mungkin berusaha untuk menafikan rakyat punya kebebasan beragama, kebebasan kepercayaan. Dan dari segi amalan menukar agama di Malaysia, masih wujud kekaburan dalam meletakkan hak tersebut kerana etnik Melayu yang beragama Islam dikenakan aturan tertentu dan melaksanakan hak untuk menukar agama sedangkan etnik lain bebas untuk menukar agama. Halangan ini wujud dari segi sosial dan juga dari segi sosial, bukannya perundangan. Keadaan ini wujud kerana di Malaysia, etnik yang berbeza dikawal oleh dua sistem undang-undang yang berbeza
mengenai kepercayaan agama ini, iaitu undang-undang negara dan undang-undang agama yang memperuntukkan kepercayaan ataupun yang memperuntukkan Islam, Islam sebagai agama rasmi. Perkara tiga dalam kurungan satu Perlembagaan Persekutuan yang memperuntukkan Islam sebagai agama rasmi, persekutuan di samping agama lain yang boleh diamalkan secara aman dan damai dalam menentukan sifat negara ini. Andai saudara dan saudari boleh lihat di sini, Perlembagaan Malaysia berbentuk hybrid, bersifat hybrid dengan kewujudan perkara 3 dalam kurungan 1 yang mengiktiraf Islam sebagai agama rasmi dan pada masa yang sama mengiktiraf kebebasan penganut agama lain dalam menganuti dan mengamalkan agama mereka. Kebebasan beragama sebagaimana adalah salah satu daripada peruntukan-peruntukan hak asasi yang biasa wujud dalam mana-mana perlembagaan negara yang diwujudkan kesan daripada pengalaman politik di negara itu sendiri. Dan kebebasan beragama di Malaysia ini, andai jika ingin dikaji ataupun diteliti dan dilihat dengan lebih mendalam, kita perlu lihatnya dalam konteks sejarah dan budaya negara Malaysia bagi menjamin keadilan di samping menjaga ketenteraman negara. Baiklah, bagi metodologi kajian, pengkaji telah menggunakan kaedah data kualitatif untuk mengkaji tentang kebebasan beragama di Malaysia. Dua kaedah yang telah dijalankan iaitu kaedah analisis dokumen dan kaedah pemerhatian. Okey, bagi metodologi kajian yang telah kami gunakan untuk menghasilkan kajian literatur ini ialah data kualitatif. Okey, menurut Taylor dan Bogdan pada tahun 1984, data kualitatif berbentuk deskriptif berupa kata-kata lisan ataupun tulisan dengan tentang tingkah laku manusia yang diamati. Okey, dalam data kualitatif ni kami menggunakan dua kaedah iaitu kaedah pemerhatian penglibatan dan kaedah analisis dokumen. Okey, untuk kaedah analisis dokumen, kami telah mengumpul 4 jurnal, 3 artikel dan 3 daripada kenyataan akhbar mengenai isu-isu kebebasan beragama di Malaysia. Okey, bagi kaedah pemerhatian pula, menurut Jasmi, kaedah pemerhatian melalui pelibatan ini ialah berasal daripada bidang antropologi, iaitu kajian tentang kehidupan masyarakat yang hendak dikaji untuk memahami dengan jelas tentang sesuatu isu yang berkaitan dengan masyarakat tersebut. Jadi, kami telah menjalankan kaedah pemerhatian ini dalam untuk mengenal pasti kefahaman masyarakat Malaysia terhadap kebebasan beragama. Okey, kita teruskan dengan hasil dapatan kajian yang telah kami jalankan. Di sini saya akan bentangkan beberapa dapatan kajian yang telah saya dapat ketika saya menyelesaikan tugas yang diberi. Untuk menyelesaikan tugas yang diberi, saya telah menggunakan 10 sumber utama ataupun 10 sumber rujukan yang utama, iaitu 4 jenis jurnal, 3 jenis artikel serta 3 jenis kenyataan akhbar. Okay, sumber-sumber ini merupakan sumber-sumber penting yang berkait rapat tentang kebebasan beragama. Okay, setelah saya mengkaji kesemua sumber-sumber saya telah kami jumpai mengenai kebebasan beragama, terdapat beberapa intipati mengenai kebebasan beragama di Malaysia ataupun kebebasan beragama yang diamalkan di Malaysia. Okay. Yang pertama, kebebasan beragama di Malaysia yang bukanlah bermaksud untuk kita ataupun bukanlah tiket untuk kita yang berstatus sebagai warga negara dan beragama Islam untuk tidak menganut apa-apa agama ataupun tidak berpegang teguh pada ajarannya. Seperti kita sedia maklum, setiap kaum Melayu yang berstatus agama Islam harus berpegang teguh pada ajaran Islam dan hukum pada ajaran Islam. Dan sekiranya mereka melanggar perintah-perintah ini ataupun memilih untuk tidak menganut apa-apa agama yang terutama untuk mereka yang beragama Islam, hukuman atau
hukuman hudud akan dikenakan kepada mereka. Dalam bahasa mudah, sekiranya mereka memilih untuk murtad, hukuman hudud akan dikenakan kepada mereka yang melanggar perintah-perintah tersebut. Selain itu juga, kebebasan beragama merupakan kebebasan untuk setiap kaum dan etnik untuk mereka mengamalkan agama mereka anuti. Kebebasan agama juga merupakan salah satu hak asasi manusia di mana sesetengah pihak tidak boleh memaksa ke atas seseorang untuk menganut agama Islam selain ia merupakan rela hati dan berkehendak daripada seseorang itu. Sebagai contoh, kita yang sering berdakwah semua itu untuk memaksa kaum Cina dan kaum India untuk menganut agama Islam, itu ialah merupakan tindakan yang salah. Selain itu juga, kebebasan agama termaktub untuk mereka di mana mereka yang tidak mengamal agama Islam bebas untuk merayakan apa-apa jenis perayaan mengikut agama masing-masing seperti Christmas, Tahun Baru Cina, Hari Gawai dan sebagainya. Seperti yang kita mesti maklum, kebebasan agama di Malaysia terdapat beberapa agama yang diamalkan dan terdapat beberapa perayaan diraikan oleh setiap kaum. So ini merupakan maksud kebebasan agama untuk setiap kaum. Okay, selain itu juga, seperti saya telah terangkan tadi, untuk memaksa sesetengah kaum dan etnik memeluk Islam tidak dibenarkan. Bahkan Nabi Muhammad SAW juga tidak menggunakan sebarang kekerasan ketika baginda menyebarkan agama Islam. Sebaliknya, kita hanya boleh menceritakan benda-benda yang baik dan ini perlulah datang daripada mereka yang berela hati dan berkehendak dan mereka mestilah berumur 18 tahun, genap 18 tahun untuk memeluk agama Islam ataupun untuk meninggalkan agama mereka. So, hal penukaran agama ni wujud untuk semua etnik di bawah perkara 11:1 Persekutuan Perlembagaan di mana ia menyatakan hak penukaran agama bagi semua warga negara Malaysia tanpa mengira agama. Namun, ia sedi bangkit di beberapa penulisan ataupun sedi bangkit oleh beberapa ilmuwan. Oleh itu, oleh disebabkan perlembagaan itu, Malaysia tidak dilihat sebagai sebuah negara sekular. Sebaliknya, Malaysia dilihat sebagai sebuah negara yang mengamalkan syariah terhadap masyarakat Islam dalam beberapa perkara termasuklah penukaran Islam. So, jadi sebagai kesimpulan saya boleh nyatakan, kebebasan beragama merupakan hak asasi setiap manusia ataupun setiap kaum dan etnik. So, di mana Malaysia telah menerapkan kebebasan agama ini untuk semua kaum untuk mereka menganuti agama masing-masing. Oleh itu, kita mestilah menghormati setiap kaum dan setiap agama mereka sekiranya mereka memilih untuk tinggal dalam agama mereka. So, itu sahaja daripada saya. Sekian.